atlet wanita terbaik jatuh kepada Gan Chenjie dari kontingen Negeri Sembilan. Mewakili kontingen Negeri Sembilan dalam sukan menembak, Gan Chenjie meraih 7 pingat emas dalam kesemua 7 acara yang disertai beliau. Beliau juga memecahkan 2 rekod sukma tahun 2022 bagi acara individu A rifle 50 meter dengan 3 posisi dengan catatan 449 mata. Melepasi catatan sebelum ini 443.5 mata dan acara individu A rifle 10 meter dengan catatan 248.2 mata. Melepasi catatan sebelum ini 243.7 mata. Beliau mempulang piala dan juga wang tunai RM2,000. Atlet lelaki terbaik Sukma ke-21 Sarawak 2024 adalah milik Andrew Goh Cheng Yin dari kontingen Selangor dan menyertai sukan akuatik renang, meraih 5 pingat emas daripada 7 acara yang disertai beliau. Juga memecahkan 2 rekod kebangsaan dan 2 rekod sukma bagi 4 acara, iaitu 100 meter gaya kuat dada, 50 meter gaya kuat dada, 200 meter gaya kuat dada dan 4 x 100 meter rampaian berganti-ganti. Atlet terbaik lelaki Sukma ke-21 Sarawak 2024, tepukan untuk Andrew Goh Cheng Yin. Menerima piala dan juga wang tunai RM2,000.